Terima kasih kepada Abu Talha selaku pengerusi yang dimuliakan Tuan Fuad, Tuan Anwar selaku pentadbir mengkoba ini. Okey. Boleh? Baik. Hadirin hadirat mukminin dan mukminat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertamanya saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat kita bersama pada malam ini untuk kita berbicara sedikit tentang buku yang saya tulis dan baru terbit kira-kira dalam dua bulan yang lepas eh. lebih kurang lah masa wacana sinar baru-baru ni dan apa yang saya nak sebut pada tuan-tuan dan puan-puan sebelum daripada kita berbicara tentang buku ini elok juga saya berikan sedikit mukaddimah bagaimana kita nak menilai hadis ataupun bila kita jumpa satu riwayat macam mana kita nak tahu status dia kerana kalau kita tengok dalam ni dia terus perakata terus mula je kan baik tapi saya anggap benda ni agak simple lah cuma mungkin ia adalah satu pendedahan pada yang baru datang ataupun sebagai ulangan dan peringatan pada orang yang dah tahu hadis nabi sallallahu alaihi wasallam ni diriwayatkan dengan sanad kerana kita tak pernah berjumpa nabi selepas daripada nabi wafat maka golongan sahabat yang pernah mendengar secara langsung daripada nabi ni mula meriwayatkan hadis bila mereka riwayatkan hadis mereka riwayat kepada generasi yang berikutnya iaitu generasi tabi'in. Dan generasi tabi'in ini kebanyakan daripada mereka meriwayatkan kepada tabi' tabi'in. Dan tabi' tabi'in meriwayatkan kepada atba'u atba'u tabi'in. Sehinggalah riwayat ni sampai kepada penulis-penulis kitab hadis seperti Al-Bukhari, seperti Muslim, seperti Abu Daud, seperti Tirmizi dan seumpamanya. Itulah zaman had buku-buku apa ni sorry, buku-buku hadis terbit ataupun hadis-hadis telah ditulis oleh ulama-ulama hadis. Sebelum itu hadis ada ditulis tetapi tulisan hadis itu lebih kepada catatan peribadi. Kemudian daripada itu mereka menulis kitab-kitab yang establish yang mana mereka bacakan imla kepada anak murid mereka. Maka sampailah kepada kita Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Tirmizi, Sunan Abi Daud, Sunan Nasa'i. Dan apabila mereka menulis hadis, mereka tulis dengan sanad. Maka di sana muncullah ilmu hadis yang lebih kompleks daripada apa yang ada di zaman Nabi. Maka ulama hadis memerhatikan bahawasanya perlu ditulis ilmu ulum hadis ini dan perlu diberitahu kepada masyarakat bagaimana nak berinteraksi dengan hadis maka muncullah kitab-kitab ulum hadis seperti yang ditulis oleh Ramaharmuzi Harmuzi dalam kitab di Al-Muhaddith Al-Fasil seperti mana yang ditulis oleh Al-Khatib Al-Baghdadi dalam kitab di Al-Kifayah Fi'ilmi Riwayah seperti mana yang ditulis oleh Al-Hakim dalam kitab di Al-Madkhal ila Sahih jadi mereka menjelaskan bagaimana nak menentukan sesebuah hadis itu benar-benar daripada Nabi ataupun tidak kerana apabila Uthman dibunuh maka muncullah satu penyakit baru dalam hadis bukan hadis itu penyakit dalam ilmu hadis kerana orang dah mula untuk reka hadis palsu Sebab apa buat reka hadis palsu Seb <tuh> sebab beza pandangan politik <coughs> Sebab namanya mengkobar Jadi saya pun berkobar-kobar <coughs> Suara tak pernah ada ni Jadi saya terpaksa stres kuat sikit <coughs> Baik Kerana perbezaan pandangan politik Selepas daripada Osman dibunuh Ada yang sokong tindakan Ali Ada yang sokong tindakan Aisyah Ada yang sokong tindakan uh, Muawiyah Maka masing-masing yang jahil ni pengikut Fanatik yang jahil ni duk reka hadis Tentang kelebihan-kelebihan pimpinan yang mereka sokong Ali tak ada kena-mengena lah Penyokong Ali yang membabi buta ni Maka mereka meletakkan syarat Nak tahu hadis ni sahih ataupun tidak Mereka letakkan lima syarat Minta ke depan sikit Boleh? Depan sikit, depan sikit. Dua atas pentas tak apa? Boleh boleh. di atas stage? Aku ha? oh, takut oboh lah. Kan? Betul juga kan? lah. <laughs> dah duduk bawah. Dah, dah, dah. Boleh lah, dah duduk okey lah. Sehari kena halau pula nak kata. Yang muslimah ada lagi tempat. Kalau ada yang baru masuk muslimah ada lagi kawasan. Oops, sorry. Okay. Okay, tak apa. Okay. Maka syarat yang pertama nak tahu hadis ni sahih ke tidak syarat pertama yang mesti ada ialah adalatul ruwah ataupun kredibiliti perawi seorang riwayat seorang perawi riwayatnya tidak akan diterima kalau dia tidak berkredibiliti apa maksud kredibiliti perawi apabila perawi ini ada 5 syarat Mesti perawi itu muslim Mesti perawi itu balik Ketika nak menyampaikan hadis Mesti perawi itu Akil, berakal Kalau dia gila masa dia baca hadis Orang tak terima lah Dan mesti perawi itu tidak fasik Maksud tak fasik tu Dia tak selalu berada dalam dosa Kerana kita nak berinteraksi Dengan riwayat dia kalau dia tu sentiasa terlibat dengan dosa Maka dia mungkin terlibat dengan dosa pembohongan Nak bohong atas nama Nabi Kalau orang yang selalu buat dosa ni ringan Jadi ulama hadis dia tengok seorang perawi Dia perhati kehidupan perawi ni Dia tengok betul-betul Macam mana interaksi dengan manusia Berapa kali dia pergi ke masjid Dia salat ke tidak Macam mana puasa dia Maka dia nak jadi perawi hadis sahih Jangan fasik Itu syarat nombor empat Syarat nombor lima Ghairu makhrumil muru'ah Yang mana dia tak buat satu benda Yang boleh mencemarkan maruah dia Walaupun benda tu pada masyarakat dia Harus untuk buat Tapi dia buat menyebabkan masyarakat tahu mah dia Maka riwayat dia ditolak. Kerana riwayat dia seolah-olah tidak ada nilai Orang pandang lagi Macam zaman dulu lah kalau bela bela tak belajar agama, eh, kalau belajar agama tak pergi biar nampak macam nampak macam teruk sikit lah kan? sekarang dah berubah lah tapi dulu macam tu lah, maka seorang perawi hadis dia macam tu lah, dia kena tutup kepala kalau tak orang nampak dia punya riwayat tu macam lekeh orang petikai riwayat dia Okey, tu syarat pertama syarat kedua, dhabtur ruah ingatan ataupun macam mana dia pelihara uh, riwayat dia bermula daripada dia dengar dia dengar hadis sampai waktu dia nak sampaikan hadis dia mesti pelihara hadis dia cuma nak pelihara hadis ni ada dua cara ulama silam nak pelihara hadis ada dua cara yang pertama dipanggil sebagai dabtus sadar dia hafal kalau dia jenis hafal hadis syarat dia mesti hafalan dia kuat kukuh kalau tak kukuh riwayat dia daif macam mana nak tahu riwayat dia kukuh tak kukuh kita bandingkan riwayat dia dengan riwayat kawan-kawan dia bila dia riwayat daripada seorang guru yang sama kita buat perbandingan kita compare kalau 100 dia riwayat dua puluh je betul daripada lapan puluh makna fail lah dia terlalu daif kalau dia riwayat 100 lima puluh je betul lima puluh lagi tak betul maka dia daif ringan kalau enam puluh sampai ke tujuh, uh, 60 sampai ke 80 dia betul, maka dia perawi hadis hasan. Kalau 80 ke atas, itu perawi hadis sahih. Macam itulah lebih kurang saya nak bagi faham. Nak bagi faham dengan cara simple lah. Okey. Ada satu lagi cara nak pelihara hadis. Bukan dengan hafalan, tapi dengan menulis. Dabtul kitab dipanggil Dia pelihara bila dia tulis lang kitab Bila dia bukan hafal hadis dia Dia tulis lang kitab Maka ulama syaratkan Kitab yang dia tulis hadis itu Mesti dia pelihara sungguh-sungguh Dia jaga betul-betul Dia tak boleh letak rata-rata Kalau dia letak rata-rata Maka dia dipanggil sebagai murafal Orang yang cuai, orang yang leka Kenapa? Kalau dia letak buku rata-rata Bimbang orang ambil buku dia Orang pergi masukkan hadis Dalam keadaan dia tak sedar Sedangkan dia tak hafal hadis itu dia, dia ingat hadis itu hadis dia Itu syarat nombor dua Hadis nak bagi jadi sahih Nombor tiga Sanak bersambung Sanak ber Bersambung Apa maksud sanak bersambung? Sanak bersambung ni maksudnya dalam salah silah perawi sanak tu An, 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 an tu mesti jumpa saya riwayat daripada Zaf, Zaf riwayat daripada Anha, Anha riwayat daripada Abu Hurairah daripada Nabi. Saya mesti jumpa Zaf ambil hadis tu. Zaf mesti jumpa Anha ambil hadis tu. Anha mesti jumpa Abu Hurairah Kalau ada gap Katalah Zah mati dulu Sebelum saya lahir Contoh lah contoh kan <tuh> Kalau Zah mati dulu sebelum saya lahir Maksudnya ada gap kita tak Kami tak pernah bertemu Kena cari dulu siapa perantaranya Kalau jumpa Kena semak perantara tu Tiba-tiba duk tengah tu Abu Atirah. Dia taif. Ha. Maka riwayat jadi taif. Kalau cari-cari tak jumpa, tak jumpa perantara. Maka kita katakan taif juga. Sebab apa taif? Tadi kalau jumpa perantara, perantara taif. Dia taif sebab perawi taif. Yang ni taif sebab sanad ter terputus saya sebut benda ni sebagai mukadimah ni kita nak bedah buku ni saya tak payah ulang lah syarat nombor empat hadis nak bagi jadi sahih tidak ada keganjilan dalam riwayat apa maksud keganjilan? ganjil ni dia tiga syarat tadi pada perawi tiga syarat awal tadi saya sebut tadi pada perawi kita nak tahu perawi tu siapa? Kredibiliti atau ada kredibiliti ataupun tidak? Dia kredibel ataupun tidak nak riwayat hadis. Tapi kita kena ingat, kita sedang berinteraksi dengan manusia. Sekuat mana pun dia, sekukuh mana pun ingatan dia, sampai satu masa dia nyanyuk. Sampai satu masa dia lupa. Kerana ini manusia, ini bukan Nabi ni, manusia biasa. Imam Malik pun lupa. Ada berapa riwayat dia. Sampai Darukut ni tulis, Rara Ibu Malik. Tulis kitab, Rara Ibu Malik hadis-hadis gharib, ganjil daripada Imam Malik. Walaupun Imam Malik tu kira hebat lah tu. Maka syarat keempat ni dia khusus bila kita nak tengok. Kalau perawi tu berkredibiliti, nak tengok pula riwayat dia. Yang ke yang keempat dia syarat jangan ganjil. Maksud ganjil, katalah seratus orang dengar dalam kuliah ni saya baca hadis. Satu hadis saya baca, nanti pakak riwayat pada anak murid. Sampai hadis yang saya riwayat ni sampai pada kitab-kitab hadis. Bila sampai semua riwayat pakat sama belaka. Cuma Zaf seorang yang lain. Sebab dia tidur. Contohlah kan. Maka riwayat dia tu ganjil. Bukan sebab dia tak bukan sebab dia bermasalah tapi sebab dia dia lupa. Mungkin dia tercampur hadis lain. Semalam dengar atau tengah hari tadi dengar. Lepas tu dia mengelamun, dia tak ingat. <tuh> tu syarat nombor empat Syarat nombor 5 Tidak ada illah Tidak ada kecacatan Maksud cacat ni Memang perawi tu sendiri Saya sendiri silap Anak murid semua riwayat betul dah Saya baca salah Contoh Kek ada kisah Sabit Anak murid pada Anas bin Malik Dia baca sanat Dia tengah baca sanat Anak murid tengah tulis Habis dia baca sanat Ada seorang anak murid masuk ada seorang anak murid masuk. Masuk-masuk Tok Guru, anak murid tengah menulis. Yang lain tengah menulis. Dia tengok anak murid dia masuk, dia tengok, Masya Allah, muka sangat bagus. Bercahaya. Maka dia pun kata, Man hasun, man hasuna, man salatuhu fil lail, hasuna wajuhu fil nahar. Siapa yang, siapa yang banyak salatnya pada waktu malam, maka berseri-serilah mukanya pada waktu siang. Guru baca, nak nak puji anak murid yang masuk Anak murid yang tengah tulis dia nak bayang Inilah hadis Untuk sanak yang baru habis baca ni Maka mereka riwayatkan hadis tu Seolah-olah ia hadis sedangkan dia adalah kata-kata Kata-kata Tok Guru tu Maka hadis ni tak boleh jadi sahih sebab dia cacat Okay? Clear? Lima syarat Bila cukup lima syarat ni barulah kita boleh jadi namakan hadis itu sebagai sahih. So kita tengok hadis diet pengantin malam pertama. Fawas kena dengar ni. <coughs> Disebutlah. disebut dalam hadis ini hadis yang panjang. Dia kata orang perempuan ni tak boleh makan cuka bila kahwin, tak boleh makan ketumbar. Eh jenuh. Lauk Melayu mesti ada ketumbar kan tak boleh makan apple masam tak boleh minum susu kalau makan juga jadi mudarat dia kata tengok kerana rahim perempuan itu kering dan sejuk maka empat perkara ini boleh menghalang untuk mendapatkan anak tapi kita jadi heran sebelum ni kita tak tahu pun menghentam ketumba bunting pelamin Okey, Pak Yaglak kuat kan? <tinyat hotel mouldar> <tinyat> oh <carbohyd tinyat worldwide> huh? Jadi hadis ni kalau kita tengok apa status dia? Hadis ini palsu kerana ia diriwayatkan oleh Abdullah bin Wahab An-Nasawi. Dia digelar dajjal kerana sifatnya yang sangat suka berdusta. So syarat pertama pun tak tak clear. Perawi tu tak ada credibility. Ulama hadis panggil dia dajjal. Maka syarat pertama dah tak tak dapat nak dipenuhi, tak payah duk cari sanak yang eh, tak payah duk cari syarat yang lain lah. Kita kata bila dalam riwayat ni ada seorang perawi yang pemalsu hadis yang digelar dajjal. Dajjal ni kira kuat bohong lah Kuat berbohong. Maka riwayat jadi palsu. Kalau orang tanya kat kita. Kalau orang tanya kat kita lah. Ustaz dia kata, bukan ke perawi hadis palsu ni iyalah dia memang bohong tapi tak mustahil kan orang yang bohong ni cakap betul eh kita kata tak mustahil tak mustahil ni tak boleh jadi dalil tak mustahil tak bermakna dia berlaku dan saya selalu bagi contoh kan orang tuduh kita mencuri kita kata mana saya mencuri kena buat bukti lah buat bukti kata saya mencuri tak puas hati kita pergi mahkamah Pergi mahkamah Hakim ni jenis Bebal juga jadi, jadi Pergi ke Hakim Hakim saya nak tuduh dia mencuri Kita pun kata bukan saya tak mencuri Tolong bawa bukti Hakim kata macam mana nak buat macam mana orang dah tuduh Terima je lah Lagipun tak mustahil kan kau mencuri kan Rosak dunia macam tu Maka bila tak mustahil kena buat bukti yang dia tak bohong Karina ataupun petunjuk kuat kata dia bohong Sebab dia ni dajal Dia ni dajal Pembohong Dan riwayat ni datang daripada dia seorang Sedangkan orang kahwin zaman Nabi berapa ramai? Ini dipanggil sebagai umumul balua Benda yang orang perlu Pasal apa dia seorang riwayat Dan dia tu pun kaki bohong kalau betul dia tak bohong, dah tentu sahabat lain ada riwayat daripada meriwayatkan kepada anak murid yang lain. Maka sebab itu kita kata karina ataupun petunjuk yang jelas hadis ini adalah palsu. Ha? Hadis berjimak mengikut hari. Saya saja letak depan-depan. Depan. Sebab bila orang tengok dia tengok hadis pertama. Ha, kan? Kena beli ni sebab kena tahu. Ha, ha, ha. Ha, ha. Dia pun ceritalah dia kata, wahai Ali, janganlah kau berjimak dengan istrimu pada awal hari pertama bulan, pada pertengahannya pada akhirnya, di akhir bulan maka sesungguhnya penyakit gila-gila babi dan sopak mudah dijangkiti isteri dan anak nampak? lepas tu dia sebutlah hari-hari yang tak boleh berjimak sebenarnya, kalau kita tengok hadis ni adalah hadis yang sama dengan hadis nombor satu tadi, riwayat daripada perawi yang sama Abdullah bin Wahab an nasawi Perawi yang sama, hadis yang sama. Tak ada beza. Maka riwayatnya dikira sebagai palsu. Maka bila kita tahu riwayat ni palsu, maka orang tanya kita, "Abi tu berjimak ni hari apa yang boleh?" Kita kata hari-hari lah Kecuali hari ha. Kecuali hari yang mana Isteri sedang haid Ataupun nifas Yang tu tak boleh lah Hari lain terpulang lah Kan Okey Tak nak panjang-panjang yang tu <coughs> Hadis ha, Ni ada tu, ada lima hadis Orang duk bagi kat saya Banyak orang duk tanya Maka saya pun kata nanti lah Tunggu buku saya keluar Saya akan jawab Sebab demo ni Sebab Kadang-kadang <coughs> bila bagi soalan kan Suara nak dekat Nabi ni. Bila bagi soalan? Dia pun bagi soalan macam ni. Hadis pertama, bau mulut atau tubuh anak-anak adalah sebahagian dari angin syurga. Kita jenuh nak translate. Nak translate dalam kitab, nak nak translate dalam bahasa Arab, nak cari dalam kitab hadis. So kita kena teka satu-satu. Sebab kita bukan jenis hafal hadis palsu. <laughs> bukan jenis apa hadis tak eh Hadis sahih pun kita tak apa habis. Rugi memori je. <SENGFALAN> <h> <h> Jadi, itu lambat saya jawab. Ha, buku ni sebenarnya saya tulis masa sebelum habis PhD lagi. Tapi lambat saya nak cari satu-satu riwayat tu. Maka kita tengok, bau mulut. Bau hadis pertama. Saya tidak menjumpai hadis dengan lafaz seperti ini dalam kitab-kitab hadis. Sebaliknya saya jumpa hadis yang lafaznya hampir sama. Iaitu, Rihul walad min rihil jannah bau anak adalah daripada bau syurga. dia, jadi dalam dalam pertanyaan dalam soalan tu dia tanya bau mulut kan atau tubuh kan. Sebenarnya yang saya jumpa bau anak secara umum lah secara mutlak bukan bau mulut saja. Maka hadis ini diriwayatkan daripada tiga sanad utama. Penjelasannya seperti berikut. Pertama ada jalan Aisyah. Sanad Aisyah. Hadis ni bukan Aisyah riwayat, tak. Satgi orang kata saya daif ke riwayat Aisyah pula. Kita kata sanat Aisyah Orang riwayat daripada jalur Aisyah Betul ke Aisyah riwayat kena tengok orang bawah dah Betul ke tak betul kena tengok orang bawah Kalau semua pakat berkredibiliti maka betul daripada Aisyah Kalau ada seorang perawi da'if maka tak betul daripada Aisyah Dia hadis dia ambil yang paling paling rendah Kalau lah dalam sanat tu ada Abu Hurairah Sahabat Ibn Sirin, Siqah Tiba-tiba bawah Ibn Sirin ada perawi da'if Maka hadis Daif. Kita ambil the worst Kita ambil yang paling rendah Walaupun atas-atas tu semua perawi-perawi bagus belaka. Maka dia kata, hadis ini diriwayatkan daripada Aisyah melalui dua jalur utama. Jalur Amrah dan jalur Urwah. Dia kena lukis. Ini boleh cabut ni? Kena bawa sekali. Oh bagaimana ni? Yang ni pun ada bunyi? Okey Okay. Okey. Kita ada dua jalur, jalur Amrah, uh, jalur Amrah dan juga jalur Urwah. Jalur Amrah ni dia kata hadis ni diriwayatkan oleh Aisyah dengan sanad yang sama cuma hadis ni cacat oleh Ibn Adi kerana dalam sanadnya terdapat perawi yang bernama Muhammad Ibn Malik Al-Ansari, Ibn Adi dan Muhammad bin Tahir Al-Maqdisi menilai beliau sebagai terlalu daif matruk, ditinggalkan riwayatnya kerana selalu menyanggahi riwayat perawi yang siqah. Maka jalur ni ada seorang perawi nama apa tadi? Ha? Muhammad bin Abdul Malik Al-Ansari Ok, dia ni matruk Matruk maksud dia terlalu da'if Bila terlalu da'if Riwayat ni Kita anggap sebagai da'if jiddan Maksud terlalu da'if bila riwayat daif jiddan Terlalu daif Tak boleh nak jadi sokongan Nak sokong riwayat ni Maka seolah-olah riwayat ni tak ada Kenapa tak ada? Kerana perawi ni terlalu daif Tak ada nilai Riwayatnya perlu dibuang Sebab tu ulama hadis bila riwayat ni disebut matruk per Riwayat ni ditinggalkan Tak ada nilai Bahkan kadang-kadang ulama kata La yustarulubihi Jangan dok sibuk dengan hadis dia. Tolak je. Eh. Jangan tak pakai hadis, tak dipakai. Maka kita ada satu jalan lagi, jalan Amrah. Urwah, sorry. Ni Amrahan, sorry, saya terbalik. Ni Amrah. Ni Amrah, yang ni Urwah. ok Urwah, jalur ini juga cacat oleh dinilai cacat oleh Ibn Adi kerana perawi bernama Abdullah bin Lahiyah merupakan seorang perawi yang daif, Ada seorang perawi nama dia Abdullah bin Lahiyah. Siapa Abdullah bin Lahiyah ni? Abdullah bin ahni ah, ni seorang perawi yang bagus Pada asalnya Tadi saya sebut kan? Tadi saya sebut uh, Nak pelihara hadis Melalui dua cara Hafalan dan Kitab Tulisan Abdullah bin ahni ah, ni jenis tulis kitab Dia tak hafal Ingatan dia tak apa bagus, maka ditulislah kitab. Masa kitab dia ada bagus. Dia ni bagus Ayalah perawi riwayat riwayat dia diterima. Tiba-tiba dia punya perpustakaan peribadi terbakar. Di Mesir. Maka bila riwayatnya terbakar, dia membaca hadis melalui ingatan. Bila dia baca hadis kok ingatan, riwayatnya ditolak kerana ingatan dia tak kuat kecuali kalau yang meriwayatkan daripada dia empat orang Abdullah. Yang mana kita akan tengok nanti. Siapa empat orang Abdullah ni? Empat orang Abdullah ni kalau dia riwayat daripada Ibn Lahiyah diterima. Kerana empat orang Abdullah ni riwayat daripada Ibn Lahiyah sebelum daripada perpustakaan pribadi dia terbakar. Yang kedua sanad Abdullah bin Abbas. Terdapat beberapa jalur dari sanad Abdullah bin Abbas berikut merupakan jalur sanad beliau. Jaluk Atak bin Abi Rabah Isa bin Maria meriwayatkan hadis ini dari Sulaiman bin Abi Sulaiman dari Atak dari Ibnu Abbas Tuan, tuan boleh nampak dia kalau nak baca kitab ni kena bawa kertas sebelah kena bawa kertas sebelah kena lukis macam ni baru kita nampak Jaluk Ibnu Abbas ada perawi pertama nama apa? Atak Atak bin Abi Rabah bawah Atak siapa? Hmm? Sulaiman bin Abi Sulaiman. Okey, Sulaiman Sulaiman ni matruk. Perawi yang matruk. Siapa yang kata matruk? Bukan Rozaimi kata. Ulama hadis seperti Yahya bin Ma'in, Ali bin Al-Madini dan An-Nasa'i. Al Ha, Dida'ifkan oleh ulama hadis, maka Zahabi memutuskan beliau adalah matruk. Manakala Ibn Adi menilai hadisnya tidak bermasalah jika perawi yang riwayat, meriwayatkan daripadanya dipercayai. Saya berpandangan jika benar Sulaiman ini bukanlah terlalu da'if seperti yang dinyatakan oleh Ibn Adi. Hadis ini tetap da'if kerana beriau bersendiri dalam jalur ini ketika meriwayatkan daripada Atak. Kerana Atak ni ulama, ulama hadis sah. Dia ni ramai anak murid. Kenapa Sulaiman seorang yang eh, riwayat? dia bersendiri dalam riwayat ini dan dia juga dhaif maka riwayat ini tak boleh pakai yang kedua Jalur Muhammad ibn Abbad ibn Hafs Khalaf bin Ayyub meriwayatkan daripada Abdul Majid bin bin Suhail daripada Jalur Muhammad bin Abbad daripada Abdullah bin Abbas ha? kita kat sini Muhammad bin Abbad kemudian yang riwayat daripada Muhammad bin Abbad adalah Abdul Majid Abdul Majid Kemudian apa yang apa ni kemudian saya kata riwayat ini disokong oleh riwayat Al-Kalabadi daripada Kharijah bin Mus'ab yang juga meriwayatkan daripada Abdul Majid bin Suhail daripada Muhammad bin Abbad daripada Jalul yang sama maksudnya daripada sini ada seorang lagi iaitu Kharijah ibn ibn Mus'ab Okey so kita nampak kan sini tak boleh bagai lah. kita tengok yang sini Khalaf bin Ayyub Bawah ni Khalaf bin Ayyub kan Eh sorry, sini Khalaf bin Ayyub Nampak tak lah belakang? Boleh nampak? Okay. Khalaf bin Ayyub ni Daif Dinilai Daif oleh Ibn Ma'in Imam dan Imam Ahmad Ibn Hibban pula menyatakan beliau seorang penganut mazhab murjiah yang melampau Murjiah lah Mereka bukan ahli sunnah eh? al uqayli pula mengatakan Beliau selalu bersendiri Dalam meriwayatkan hadis mungkar Dan menyandarkan kepada Riwayat Qais bin Auf Maka dia da'if lah Okey Kharijah ibn Mus'ab juga Da'if Dia juga da'if Okey Bahkan majoriti ulama hadis seperti Abdullah bin Mubarak, Waqi' bin Jarrah, Ibnu Ahmad, Yahya bin Ma'in dan Ibn Hibban menyatakan beliau adalah perawi yang ditinggalkan. Bukan setakat daif Biasa daif Daif berat, matruk juga Ditinggalkan juga Maka bila kita tengok, matruk tak boleh pakai Ni pun tak boleh pakai Yang boleh pakai cuma Sikit lah boleh pakai cuma Yang ni, tapi dia terangkat, upgrade tak? Lah. Tak upgrade lah sebab yang ni tak menyokong dia Maka dia kekal sebagai riwayat yang Daif Okay Dan Muhammad bin Abad ni pula majhul, tak dikenali. Ni tak dikenali. Syarat hadis syarat hadis sahih pertama berkredibiliti. Punca pun kita tak kenal, daripada mana dia, dia ni siapa? Cuma kita tahu nama je. Maka daif. Kita ada satu lagi jalur Ubaidah bin Abdullah bin Utbah. Yang mana Mandal bin Ali meriwayatkan daripada Abdul Majid bin Suhail daripada Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah. Ada satu lagi jalur juga daif juga daif kerana terdapat perawi yang bernama Mandal bin Ali juga daif maka riwayat Ibn Abbas ada tak yang sahabat? tidak ada walaupun satu semuanya semuanya daif Sanad Abi Labibah Waqi' bin Jarrah meriwayatkan hadis ini daripada Jalul Muhammad bin Abdul Rahman bin Abi Labibah daripada ayahnya daripada datuknya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sanad ni juga daif kerana terdapat dua cacat. Pertama, Terdapat perawi yang bernama Muhammad bin Abdurrahman Rahman bin Abi Labibah yang mana beliau dinilai daif oleh Ibn Hajar. Kedua sanatnya terputus kerana kedua-dua perawi iaitu ayah dan datuk Muhammad bin Abi bin, bin Muhammad bin Rahman bin Abi Labibah tidak pernah berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka sanad ni terputus. Baik. Kesimpulan dia apa? Hadis ni daif semua jalurnya semua jalur daif dan tidak terlepas daripada kecacatan dan kedaifan. Maka sebab itu ulama hadis semisal Haytami al-Iraqi as-Sakhawi menilai hadis ni sebagai daif. Maka ia tidak boleh dijadikan hujah. Tambahan pula ni masalah-masalah gaib ni masalah syurga. Maka kita tak boleh nak kata ia sahih, dia daif dan tidak boleh uh, dijadikan sebagai hujah dalam agama. Cuma Islam sangat-sangat suruhlah kita sayang kat budak-budak. Cuma kelebihan fadilat tu. Dia bila cerita bab fadilat ni, bila tidak bila riwayat tu daif, maka kita tak boleh nak kata ia confirm fadilat daripada Nabi. Kan nak amal hadis daif dalam fadailul amal ni pun dia dia kena ada syarat dia kata jangan sandar pada Nabi secara pasti kita beramal berhati-hati saja. Okey. Kemudian hadis yang kedua dalam gambar tu dia kata hadis tidak masuk syurga bagi orang yang tidak menyukai anak-anak tengok tengoklah gambar muka surat berapa tu? 9. No? Dia kata syurga adalah sebuah kampung ketenangan tidak akan masuk syurga ke dalamnya kecuali orang yang menyukai anak-anak. Saya jumpa yang lain. Saya jumpa riwayat inna fil jannah daaran yuqalulaha al farah la yadkhuluha illa man farah asbiyan. Dalam syurga ni ada sebuah negeri atau taman yang di, yang dinamakan sebagai al farah tidak akan masuk ke dalamnya melainkan orang yang membahagiakan ataupun mengembirakan budak-budak. Hadis ni diriwayatkan melalui beberapa jalur. jalur pertama jalur Aisyah, hadis ni diriwayatkan oleh Ibn Adi dan Ibn Jauzi melalui jalan Ahmad bin Hafs daripada Salamah Ibn Syabib, daripada Abdullah bin Yazid Al-Muqri, daripada Ibn Lahiyah, daripada Hisham bin Urwah, daripada ayahnya, daripada Aisyah. Okey, boleh. Kena lukis juga. Hah? Lukis. Kalau kalau tak faham kena lukis. Okey, tu tentu bacakan sanad. Aisyah. bawa Aisyah. Nurwa, Hisham. Ibil. Lahiah. Kemudian Abdullah bin Yazid. Okey. Maka kalau kita tengok kat situ Abdullah bin Yazid Al-Muqri bawah dia siapa? Salama bin Shabib bawah dia Ahmad bin Hafs Inilah sanad hadis yang pertama. Maka Ahmad bin Hafs adalah perawi daif. Ni bawah sekali ni, bawah ni daif. Siap oh. okay. dengar dengar jangan. Padamlah. Padam. kalau Ustaz dengar Okey, boleh tengok? Ha. Bagus ya betul ha. 10 markah. Ah. Ahmad bin Hafs Ahmad bin Hafs perawi dhaif. Kemudian Ibnul Jauzi menyatakan sebab yang kedua iaitu ke Ibn Lahiyah. Ibnul Jauzi dia sebut ke <coughs> Dalam kitab dia Al mawduat cuma Ibn Iraq Al Kinani tidak bersetuju dengan alasan ini kerana hadis-hadis Ibn Lahiyah dihukum sebagai hasan. Okey. Sebab tu bila kita nak baca kalam ulama ni hadis kita tak boleh baca melainkan kita kena buat pokok ni dulu dan kita kena kita kena buat pokok ni dipanggil pokok pokok sanat sebab dia macam pokok sikit kan pokok sanat ni bila kita dah buat baru kita faham orang yang tak buat pokok ni dia akan kata oh Ibn Lahiyah punya hadis Hasan maka dia terus nak nak apply semua benda riwayat Ibn Lahiyah semua kira Hasan tak boleh kerana Ibn Lahiyah kalau kita baca dalam kitab-kitab Jarawat wa ta'dil majoriti ulama kata dia dia bermasalah selepas dia punya perpustakaan dia terbakar. Habis itu Ibn Adi sebut Hasan ni pasal apa? Ibn Adi sebut Hasan ni saya tengok. Saya berpandangan pandangan Ibn Iraq ada benarnya kerana hadis ini adalah riwayat Abdullah bin Yazid Al-Muqri dari Ibn Lahiyah. Walaupun Ibn Lahiyah dihukum sebagai perawi yang daif, tetapi ulama hadis menyatakan hadisnya Hasan. Jika hadisnya diriwayatkan oleh anak muridnya yang digelar sebagai Al-Abadilah yaitu Abdullah bin Mubarak, Abdullah bin Wahab, Abdullah bin Yazid Al-Mukri. So ni yang, yang saya sebut tadi ni Abadilah. Kalau Abadilah riwayat daripada Ibn Lahiyah, riwayat Ibn Lahiyah boleh pakai. Kenapa? Sebab mereka ni jumpa Ibn Lahiyah sebelum daripada dia punya perpustakaan terbakar. Maka bila kita tengok riwayat ni Abdullah bin Yazid ada. Kan? Yang mana dia ni Abadillah Abadillah ni Abdullah Abdullah Dipanggil Abadillah Sebab semua nama Abdullah Abdullah bin Mubarak Abdullah bin Yazid Al-Mukri Abdullah bin Wahab Dan juga ada seorang lagi sebenarnya Saya tak sebut di situ Abdullah bin Maslamah Al-Qa'nabi Ada empat orang Abadillah Yang mana kalau dia riwayat daripada Ibn Lahiyah Boleh pakai Walau bagaimanapun hadis ni tetap daif Disebabkan Perawi ni Daif kita ada satu lagi jalur Ibnu Abbas. Hadis ini riwayat Ad-Dailami dalam Musnad Al-Firdaus melalui jalur Salamah Ibn Shabib daripada Ibrahim Al-Hakam daripada ayahnya daripada Ikrimah daripada Ibnu Abbas. Riwayat ni daif kerana Ibrahim Ibn Al-Hakam Al-Adni dikategorikan sebagai perawi yang daif. Maka tak riwayat satu lagi pun daif. Ibnu Abbas. Kita ada satu lagi jalur Uqbah bin Amir riwayat Al-Khatib Al-Baghdadi melalui jalur Muhammad bin Amru bin Khalid daripada ayahnya, daripada Ibn Lahiyah, daripada Ibn Ushanah. Ini bukan Ushanah ni, Uyainah. Ha? Betul ke Ushanah? Betul Ushanah. Daripada Uqbah bin Amir, bukan Uyainah, Uyainah Tabi'in. Cuma lafaznya sedikit berbeza iaitu kelebihan ini hanya dikhususkan kepada mereka yang mengembirakan anak-anak yatim orang mukmin. Ada beza sikit lafaz. Sanat ni juga da'if kerana ia diriwayatkan oleh Ibn laiah tengok siapa riwayat daripada Ibn hayah Ha ayah kepada Muhammad bin Amr bin Khalid iaitu Amr bin Khalid bukan Abadillah Maka bila bukan Abadillah apa jadi riwayat dia? Daif Sheikh Al Albani mengatakan hadis ini palsu kerana Amr bin Khalid sebenarnya adalah Amr bin Khalid Al Wasiti Al Qurashi Beliau dikategorikan sebagai perawi pendusta Kalau ikut Albani palsu Cuma saya berpandangan bahawa Al-Albani agak sedikit tersasar. Kerana Amru bin Khalid Al-Wasiti bukanlah anak murid Ibn Lahiyah. Saya. Baru ni orang bagi poster. Rozaimi Al-Kadhab. Al-Albani kedua. Lepas tu ada orang bagi print screen kat saya. Dok kata saya anti kat Albani. Saya penin. Belah sini kata saya anti Albani. Belah sana kata saya Albani kedua. <tik> <tik> tengok, tengok. Dalam ni saya setuju tak dengan Albani? Tak setuju lah. Tapi bila tak setuju dengan Albani, adakah makna kita hina Albani? Tak lah, tak setuju. Pasal apa tak setuju? Saya bagi buktilah. Dia kata, saya kata kerana Amru bin Khalid Al-Wasiti yang Albani kata dia tu perawi hadis ni dan dia pendusta, saya tengok dalam senarai anak murid Ibn Lahiyah pendusta ni tak ada. Dia bukan anak murid. Maka saya kata sebaliknya yang menjadi anak murid Ibn Lahiyah ialah Amru bin Khalid Al-Harrani bukan Al-Wasiti. Al-Wasiti daripada Wasit Iraq. Al-Harrani daripada Syam tempat Ibn Taymiyah. Nama sama tapi orangnya lain. Nama sama orang lain tu bahaya ilmu hadis ni. Okey. Beliau adalah seorang perawi yang siqah. Cuma sanat ini daif disebabkan kedaifan Ibn Lahiyah. Bahkan ia ia menunjukkan Ibn Lahiyah tidak mengingati hadis ini dengan baik. Ia berlaku apabila ada keadaan beliau menjadikannya riwayat Aisyah dan kadang-kadang meriwayatkannya riwayat um Qubah, daripada riwayat Uqbah um bin Amin. Sebab kita tengok riwayat Aisyah pun ada Ibn Lahiyah. Maka riwayat ni juga daif. Maka semua jalur-jalur hadis ni dianggap daif. Bila daif kita nak buat apa? Ha? Bila daif kita kata fadilat ini tidak sahih daripada Nabi dan hukum orang yang mengembirakan anak ni tak confirmlah lah syurga cuma dapat pahala sebab nabi dalam hadis yang sahih nabi sebut man lam yarham sagirana wa ya'rif haqqakabirana fa laysa minna siapa yang tidak apa ni sayang kepada orang kecil di kalangan kami dan tidak mengiktiraf hak orang besar di kalangan kami maka bukan daripada golongan kami maka nabi suruh buat baik pada pada orang yang orang yang buat baik kepada orang tua uh, orang tua pula orang uh, orang tua dan juga budak-budak uh, eh Hadis berlembut dengan anak perempuan sama pahalanya seperti menangis kerana takutkan Allah. Kalau kita tengok gambar tu. Hadis nombor apa? Nombor 3. Oh, ini bila nak habis ni? Kan? Panjang kan? Ha? Ha? Sampai kedua kan? Ha, Kau mau tunggulah. Kan? Saya nak balik. <laughs> Barang siapa menyenangkan anak perempuannya, maka darjatnya bagi orang yang sentiasa menangis kerana takut pada Allah. Oh, ya yeah, amin. Siapa tak ada nak buang kat sini? Oh tak dapat ni. Fadilat ni. <laughs> ini pula hadis ketiga yang disebutkan dalam gambar satu sebelum ini. Setelah meneliti kitab-kitab hadis saya dapati ketiga uh, ketiga hadis ini dan hadis kelima, hadis ketiga dan hadis kelima dalam gambar ni adalah satu. Hadis riwayat dengan lafaz berikut. iaitu sesiapa yang membeli barang dari pasar untuk anaknya dia seperti membawa sedekah sehingga dia memberikan kepada mereka. Hendaklah dia mulakan pemberian kepada anak perempuan sebelum anak lelaki. Kerana sesungguhnya Allah bersifat lembut dengan anak perempuan. Siapa yang bersifat lembut dengan anak perempuan? Sama seperti orang yang menangis kerana takut ke Allah Azza wa Jal. Ha, ini hadis dia. Okey? Baik. Status hadis dia. Hadis ni sebenarnya riwayat Ibn Hibban, Ibn Adi dan Ibn Al-Jawzi. Ia merupakan hadis palsu. ia dihukum palsu oleh ramai ulama hadis seperti Ibn Hibban, Ibn Jauzi dan Ibn Adi. Tiga-tiga yang riwayat tu tiga-tiga kata palsu. Sebab tu kita tak boleh kata, kalau hadis ni palsu, pasal apa dalam kitab? Dah orang yang riwayat pun kata palsu, ha, nak kata apa lagi? Ha, macam tu lah, kan marah tak? Sebab apa? Dia kata dua sebab ulama menilai palsu. Pertama, ada perawi nama Muhammad Ibn Amr An-Nasibi. Beliau adalah seorang pendusta, kata Ibn Hibban. Beliau memalsukan hadis dan menyandarkan kepada perawi siqah. Kedua, perawi yang bernama Yazid Ar-Rakashi. Beliau terlalu daif, kata Ibn Al-Jawzi. Padanya terdapat pegangan agama. Tetapi beliau tersilap dalam hadis. Sehingga mengubah kalam Hasan Al-Basri. Dan meriwayatkannya daripada Anas. Daripada Nabi SAW. Sedangkan beliau tak sedar. As-Sayuti dan Ibn Ira Al-Kinani membawa jalur lain bagi hadis ini seperti mana yang diriwayatkan oleh Al-Kharaiti dalam kitabnya Makari Al-Akhlaq. Lafaznya lebih kurang sama tapi ada sedikit perbezaan. Riwayat ini terlalu daif seperti mana yang dinyatakan oleh Al-Iraqi kerana terdapat dalam riwayat itu Aban Ibn Abi Ayyash Beriau adalah perawi matruk. Ha? Jadi apa pandangan Islam? Pandangan Islam, Islam tak suruh beza anak lelaki dan anak perempuan. Bagi sama. Sebab Nabi sebut dalam hadis yang sahih, riwayat Abu Dawud, Nabi kata iqdilu baina auladikum iqdilu baina abnaikum Berlaku adillah kepada anak-anak kamu berlaku adillah kepada anak-anak kamu Ha jangan jangan bezakan ka, Ha satgi ayah sayang kat anak perempuan lah. anak lelaki dia terkejanglah anak pertama Ataupun bagi apa-apa bagi anak perempuan anak lelaki tak bagi sebab dia kata bagi anak lelaki aku dapat apa bagi anak perempuan aku dapat syurga No Nabi suruh bila nak bagi bagi adil Okey. Hadis ciuman kepada anak meninggikan darjat di syurga. Okey. Kalau tengok gambar tu hadis tu saya tak jumpa. Saya jumpa dalam saya jumpa riwayat yang lain yang kata qabbilu auladakum cium anak kamu. Kerana bagi kamu setiap ciuman itu satu darjat di dalam syurga yang mana antara dua darjat di dalam syurga ni 500 tahun perjalanan. Mana luahlah. Maka riwayat ni tak ada. Riwayat ni adalah riwayat syiah. Yang diriwayatkan oleh At-Tubrusi dalam kitab dia Makarimul Akhlaq. Ini bukan kitab Ahli Sunnah. Ini kitab syiah. Eh? Baik. Maka kita tak boleh kata ia daripada Nabi kerana ia tidak ada asal di sisi Ahli Sunnah. Hadis kelebihan pergi ke pasar dan memberi buah, buah, tangan kepada anak. Hadis kelima dalam gambar tu. Kalau kita tengok, saya jumpa dalam riwayat Al-Khara'iti. Dalam kitab dia Makarimul Akhlaq. Dia kata sesiapa yang keluar ke pasar orang muslimin membeli sesuatu lalu membawa barang itu ke rumahnya dan memberikannya kepada anak perempuannya mak, bukan anak lelaki maka Allah memandangnya Allah akan memandangnya sesiapa yang dilihat oleh Allah maka tidak akan diazab Hadis ini daif disebabkan dalam sanad terdapat perawi bernama Yazid ibn Aban Ar-Raqashi beliau adalah perawi yang daif dan dia bukan hanya riwayat yang daif dia juga bercanggah dengan riwayat yang sahih yang mana Nabi suruh berlaku adil kepada anak-anak bukan bagi anak perempuan ni nampak diskriminasi ni mujur tak suhaib ha. kalau tak dia diskriminasi lah kita kena buat kementerian pembangunan lelaki dan masyarakat <tuh> sebab ditindas <tuh> bismillah hadis kelebihan ibu menyusukan dan, dan apa ni menjaga anak riwayat inilah siapa yang bagi anak susu dapat kelebihan apa? Dapat kelebihan memerdekakan 70 orang hamba sahaya kerana Allah. Hadis ni memang ada riwayat Tabrani. Ya? Maka saya kata, setelah melakukan penelitian terhadap kitab-kitab hadis, saya dapati hadis ni palsu kerana ada perawi bernama Amr bin Sa'id Al-Khawlani. Berikut pelanggan ulama hadis. Saya bawa ulama hadis sebab nanti orang kata saya yang suka palsukan hadis. Saya bawa pandangan ulama hadis. Kalau tak setuju pun tak apalah tak setuju dengan ulama hadis. Tapi jangan kata dia orang ni Wahabi. Dia orang yang cakap bukan saya. Pertama, Ibn Hibban kata beliau meriwayatkan hadis palsu daripada Anas bin Malik yang mana mereka yang mendalami ilmu hadis akan mengakui kesi, uh, kepalsuannya. Kata Al-Uqaili riwayat beliau tidak mempunyai mutabaat, tidak ada penyokong. Penyokong macam ni. Kalau mutabaat daripada Ibn Abbas Muhammad bin Abbad dengan Atta' tu mutaba'at kerana sokong menyokong. Tak boleh kerana tidak ada nilai maka tak boleh sokong. Maka Uqaili kata riwayat beliau tidak mempunyai mutaba'at, ad, tidak ada penyokong. Tidak juga diketahui riwayat beliau melainkan daripada jalur beliau saja. Dia seorang-seorang riwayat. Orang lain tak ada yang kita kalau belajar hadis mesti ada anak murid yang lain kan. Ni belajar seorang-seorang. Dan dia pun tak berapa kuat. Maka riwayat dia dianggap mungkar. Komentar Az-Zahabi beliau, beliau meriwayatkan hadis palsu. Tapi kita bukan nak nafi ibu yang menyusukan anak ni punya fadilat tu dapat dapat fahla kita tak nafi tapi bila nak kata benda ni daripada Nabi kena bawa mari hadis sahih dan ni palsu ni ha, tak boleh kata apa salahnya benda baik tak boleh kerana hadis palsu ha? tidak ada kebaikan dalam pembohongan hadis pengampunan selama 50 tahun bagi orang yang berpuasa akhir Zuhijjah dan awal Muharram Ada ada orang kata siapa puasa pada akhir Zulhijah dan awal Muharram dapat pengampunan 50 tahun. So apa status hadis ni? Hadis ni palsu. Dinilai palsu oleh ulama hadis seperti Ibnu Jauzi, As-Suyuti dan Ibn Iraq Al-Kinani dan juga as syaukani Kerana ada terdapat dua orang perawi yang bernama Al-Juwaibari dan juga Wahab bin Wahab. Kedua-dua mereka adalah pendusta. Ha. Hmm. Okey. Maka apa yang perlu kita buat bila kita tahu hadis ni palsu? Saya kata tidak dinafikan puasa atau teribadah yang dianjurkan oleh Islam. Tambahan pula terdapat hadis sahih yang menganjurkan puasa pada bulan Muharram terutama pada hari Ashura. Namun kelebihan pengampunan 50 tahun bagi mereka yang berpuasa tidak terdapat dalam mana-mana hadis sahih. Tambah pula hadis palsu. Memang tak boleh lah. Kan? Ada satu riwayat saya tak tahu saya ada ke dalam ni. Tak ingat. Dia kata siapa yang berselawat ke atas Nabi pada petang Jumaat maka akan dapat pengampunan 80 tahun. Riwayat ni matruk. Terlalu dhaif, tak boleh pakai lah dalam fadailul amal. Memang ada hadis sahih bagi tahu kelebihan berselawat pada hari Jumaat tu memang ada yang sahih. Tapi bab pengampunan 80 tahun tu tak sahih. Terlalu dhaif. Jadi kalau orang kata, biarlah. Nak galak orang beramal? Kita kata nak galak orang beramal, fadha ila amal, hadith da'if kena da'if ringan. Bukan da'if. Bukan da'if berat macam ni. Dia kata, lah, apa salahnya 80 tahun? Katalah dia nak berak, dia nak selawat, lepas tu dia minta supaya Allah Ta'ala ampun dengan dia 80 tahun. Saya kata, apa yang kedekut sangat? Minta lah pengampunan sebanyak ayat. Macam <Susuk> 80 tahunnya. <Susuk> kan? Okey hadis azab wanita yang ditunjukkan kepada Nabi sewaktu peristiwa Isra' dan Mi'raj. Yang ni tuan-tuan biasa tengok ni. Riwayat ni banyak selalu di disebarkan di Facebook. Yang mana Nabi nampak pada malam Isra' dan Mi'raj tu orang terbalik lah, digantung. Kan? Ha, riwayat ni banyak. Okey. Sebenarnya kalau kita tengok riwayat ni memang nampak keinsafan lah. Insaf sungguh. Tengok gambar apa insya ha. Cuma hadis ni terlalu raif Sehingga pengarang kitab Al-Kabair Menyebut hadis ni yang hampir sama dengan riwayat ni Tanpa sanat Iaitu Az-Zahabi Ibn Babawah Al-Kumi meriwayatkan hadis ni Dalam kitab dia Uyun Akhbar Ridha Kitab Syiah Dia dia ada sebut Perawi-perawi dia Tapi semua perawi dia Kebanyakan perawi dia tak dikenali Majahil Perawi yang tak dikenali Tak tahu siapa Kerana itu riwayat Syiah Bukan riwayat ahli sunnah maka tak boleh eh? Okey maka kita kata pada kita riwayat ni tidak ada asalnya ha, riwayat ni tidak ada asal tapi bukan makna boleh buka orang pun tak boleh lah ha? hadis 15 azab khusus meninggalkan salat dia kata seksa -se di dunia dapat apa seksa -se menghadapi apa menghadapi sakaratul maut seksa -se di alam kubur macam-macam lah 15 15 apa Azab Hadis ni palsu Ia dihukum palsu oleh Ibn Hajar Dengan katanya hadis ni terzahir kebatilannya Daripada rekaan ahli-ahli tarikat Bukan saya sebut Ibn Hajar yang sebut Cuma solat ni memang penting lah Cuma kita nak khususkan ya, Azab, siapa tak solat? Zohor dapat azab ni Tak ada Saya ni orang pilih pula ha, ni dosa ringan sikit Sama macam hadis Hadis azab meninggalkan solat tinggal solat subuh dapat apa tinggal solat zuhur dapat apa ni dapat apa tinggal solat asar dapat apa dia boleh pilih mengerti ya ni ringan sikit boleh tinggal <laughs> hadis ni tidak ada asahlah tidak ada asal hadis asal usul tembakau ini pula juga ni ini pun tak ada asahlah tapi heran dia orang boleh reka cerita panjang loh. dia kata tembakau ni asalnya daripada kencing syaitan kan syaitan membening <laughs> Bila aku kencing? <SILENCIO> <SILENCIO> Dia boleh reka benda ni. Punya bersungguh lah. Kan? Hadis ni tak ada asal. Cuma merokok tu haram lah. Sagi bila kita sebut, ah, hadis ni palsu, orang merokok seronok lah kan? Dah, dah, dah. Merokok tak boleh. Tapi hadis ni, Hadis larangan cakap tentang urusan dunia dalam masjid. Nabi kata, kononnya Nabi kata, Man takallama bi kalami dunya fil masjid ahbatallahu amalahu arba'ina sana. Siapa bercakap dengan bercakapan dunia dalam masjid, Allah Ta'ala akan gugurkan amalannya selama 40 tahun. Cakap urusan dunia dalam masjid. Agak-agak kita bercakap urusan dunia. Contoh apa cakap urusan dunia? Nak pergi makan kat mana? Lepas solat, pergi makan mana? Ha? Habis amalan 40 tahun. Tengok-tengok kawan pakai baju cantik sikit. Eh, baju ni beli kat mana? 40 tahun habis kau. Weh, susah tau. Oh. Nasib baik saya cek-cek hadis ni. Saya kata hadis ni palsu dan tidak benar sebagaimana yang dihukumkan oleh as saghani Penilaian ini juga dipersetujui oleh ulama hadis kemudian seperti Mulla Ali Al-Qari, Al-Ajluni dan Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah. Ini semua ulama-ulama hadis besar. Bercakap urusan dunia dalam masjid ni salah ke tak? Tak salah, kita baca dalam sahih Bukhari. Kadang ada seorang badui datang, Nabi tengah baca khutbah Jumaat. Dia kata, Ya Rasulullah, tolong doa pada Allah supaya Allah Ta'ala turunkan hujan. Urusan dunia lah tu. Lepas tu hujan turun, seminggu tak berhenti. Sampai banjir. Minggu depan datang lagi. Ya Rasulullah, ala katil amwal. Semua harta saya dah rosak. Wang kata'ati subul, jalan-jalan pun dah dah terputus sebab banjir doa pada Allah supaya alih hujan ni. Dalam masjid. Dalam masjid. Jadi apa yang dilarang dalam masjid ni? Dilarang dalam masjid ni kita cakap benda kotor. Habis tu luar masjid boleh tak? Luar masjid pun tak boleh. <Yeah> <cukulkes repetition> yang nak cakap sangat benda kotor tu buat apa? Kan? Right? Maksudnya. <laughs> Maksud dia kalau luar masjid pun tak boleh, dalam masjid lagilah tak boleh. Jangan menjerit dalam masjid. Tak boleh Tapi Kalau cakap urusan dunia Yang ada kaitan dengan agama Yang ada kaitan dengan masyarakat Boleh cakap Bukanlah rigid sangat Islam ni ha? Baik Nak mencarut tak boleh ha? Dalam masjid Luar masjid pun tak boleh mencarut ha, Macam tu Baik Hadis Malaikat mendoakan rahmat Bagi penduduk rumah yang menyimpan madu Tengok dia punya riwayat Madu lebah. Tak ada, yang yang belas ini tadi diam saja sebab ini muda-muda lagi. Yang sana tu. Yang sana langsung tak ada suara. Dia kata ustaz kalau boleh skip ustaz, adik ni tak mau. Demi Allah yang aku dalam genggamannya, minumlah madu dia kata malaikat akan memohon rahmat pada penghuni rumah yang ada madu di dalamnya. Jika seseorang itu makan madu seribu ubat yang masuk ke perutnya dan sejuta penyakit keluar daripadanya dia kata hadis riwayat Bukhari dan Muslim hadis ni saya cari, saya jumpa cari, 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 jumpa riwayat dia kamu kena minum madu Siapa, uh, tidak ada rumah yang ada madu melainkan malaikat akan malaikat rumah tu akan beristighfar untuk dia ha, sama macam riwayat tadi sebut riwayat ni, status dia Setelah meneriti beberapa kitab hadis Maka didapati hadis ni terlalu daif Berikut komentar ulama hadis terhadap satu hadis ni Al-Ismaili kata hadis ni terlalu mungkar Tonton terlalu mungkar ni maksudnya hadis ni tak dikenali Ulama hadis tak tahu daripada mana, mana punca Tak ada punca Dia seorang yang bawa riwayat tu Dan dia tu pun taklah bagus mana ha, Macam tu Haa Ibn Jauzi, hadis ni palsu dan beberapa perawinya tidak dikenali. Az-Zahabi kata hadis ni batil saya mendapati terdapat kedua dua kesalahan dalam gambar ni. Gambar tadi. Pertama, orang yang buat poster ni telah menyebarkan hadis terlalu daif tanpa menyatakan status hadis dia. Apa yang difikirkan hanyalah untuk melariskan produk dalam poster yang yang dijual tu. ini kesalahan yang tak patut dilakukan lah. Tapi sebenarnya bukan dia je. Sebenarnya orang yang meniaga ni lama dulu dah buat. Dia meniaga tembikai, dia buat hadis pasal tembikai. Dia meniaga terung, dia buat hadis pasal terung. Ni meniaga madu. Dia duduk sebar benda ni lah tak tanya ustaz dulu. Dan yang kedua kesalahan dia, pembuat poster ni juga menyandarkan hadis tersebut kepada Imam Bukhari dan Muslim. Dalam ni bohong atas nama Nabi. Bohong pula atas nama Bukhari dan Muslim. Sangat-sangat bahaya. Sebab tu sekarang ni kalau dulu orang kata kan, ustaz, hadis ni boleh sebar ustaz, dia tulis dalam kurungan Bukhari Muslim. Saya kata kalau bab-bab internet ni jangan dulu. Kecuali kalau dia letak riwayat Bukhari, letak nombor hadis, kita yakinlah sikit. Dia letak muslim, letak nombor hadis. Nampak dia semak lah. Huh? Kadang-kadang disebut, riwayat muslim. Dia kata, saya tak tipu, memang riwayat ni orang muslim, saya lah. <tik> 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 Haa kan? Tapi, fad fadilat, fadilat apa ni, madu ni memang ada. Nabi kan Nabi sebut, Ashifa ufi salah sah penyembuhan itu pada tiga perkara syurbatu asal wa mihjam wa kayyatu wa anha ummati anil kay penyembuhan itu pada tiga benda minum madu bekam dan juga panaskan dengan api tapi Nabi kata aku larang umat aku daripada panaskan dengan api maka ulama kata makroh lah dengan api sebab dia menyeksa tapi hadis yang tadi tu tak ada lah bab seribu apa seribu penyakit keluar daripada badan apa semua tidak ada yang sahih terlalu daif Hadis kisah Ukasyah yang ingin memukul Nabi. Ini yang bergaduh dulu ni. Semua tahu kan kisah ni? Saya terpaksa buat video. Tag team dengan Ustaz Nasai. Ha, baru dia orang tak lawan balik. Kau tak jenuh? Ha? Maka apa kata Ibnul Jauzi? Tengok muka surat 48 tuan-tuan. Apa kata Ibn Al-Jawzi? Dia kata hadis ini palsu yang mustahil berlaku. Moga Allah membalas kepada sesiapa yang memereka-rekanya. Dan semoga Allah memburukkan sesiapa yang merosakkan syariah dengan kekeliruan yang dingin. Dan ucapan yang tidak layak bagi Nabi SAW. Nah, itu SAW bukan SWT silap. Dan tidak layak bagi sahabat yang dituduh dalam memalsukan hadis ini ialah Abdul Mun'im Ibn Idris Ibn Sinan. Kata Imam Suyuti, Maudu' Fatuhu Abdul Mun'im. Maudu' penyakit hadis ni yang menyebabkan dia palsu adalah Abdul Mun'im. Kata Ibn Hajar Al-Haytami, Rawahu tabara, lawahu tabarani, wa fihi Abdul Mun'im Ibn Idris, wa huwa wa wadda' Dia kata riwayat tabarani dan dalam sanaknya ada Abdul Mun'im Ibn Idris, yang mana dia ni adalah kazzab pendusta dan pemalsu hadis. Jadi, kalau boleh kita jangan Duk sebar lah kisah Ungkar ni. Memang lah kisah Ungkar ni dia menyentuh sentimental sikit. Sebut tu nangis-nangis tu. Saya ada dapat satu video, eh satu apa voice note. Orang bagi kat saya. Dia Ustaz tu komen, bila saya kata hadis tu palsu, orang tanya kat Ustaz tu. Satu Ustaz tengah buat kuliah. Dia kata, tuan-tuan, hadis Ungkar ni, hadis Ungkar ni paling tidak taraf dia hasan dan benda ni ada dalam sahih muslim saya benin macam mana boleh ada dalam sahih muslim takkan ulama-ulama hadis ni tak tahu lepas tu dia kata tuan-tuan jangan percaya sangat orang yang kata palsu ni yang kata palsu ni Ibnul Jauzi Ibnul Jauzi ni anak murid Ibn Taymiyah Tuan-tuan, Ibn Jauzi meninggal bila? 597. Ibn Taimiyah? 728. Bila masa Ibn Jauzi pergi menjadi anak murid Ibn Taimiyah? Ibn Jauzi tua lagi. Dia keliru antara Ibn Jauzi dengan Ibn Qayyim Al-Jawziyah. Yang jadi anak murid Ibn Taymiah tu Ibn Qayyim Al-Jawziyah. Ha, jadi sebab tu kita kata, bila tak reti ilmu hadis, jangan masuk. Man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib kata Ibn hajab. Siapa yang cakap bukan pada bidang dia dia akan bawa keajaiban. Kita pun ajaib tengok macam mana Ibnu Jauzi boleh berguru dengan Ibnu Taimiyah setelah dia menjadi mayat. Kan? Ha. Ha. Okay. Hadis ganjaran syurga bagi orang yang bermimpi bertemu Nabi. Tuan-tuan, pertama sekali orang yang bertemu Nabi ni, orang mimpi jumpa Nabi ni rezeki. Tu kita tak tak beza pendapat. Ha, kalau dia baca hadis, dia tengok sifat-sifat Nabi tu sama macam mana yang dia nampak dalam mimpi tu rezeki besar untuk dia. Ya? Yeah? Tapi kalau orang yang mimpi jumpa Nabi, confirm ke dia masuk syurga? Tak. Tak confirm. Rezeki je lah, tapi tak confirm. Jadi ada tak riwayat yang kata macam tu? Adalah beberapa riwayat. Tengok. Saya kata hadis ni sebenarnya diriwayatkan melalui dua jalur. Keterangan berkaitan dengan hadis ni sebagaimana berikut. Yang pertama hadis ni ha, riwayat daripada Ibn Asakir dalam Tarikh Dimash dan Ad-Dailami. Riwayat ni terlalu zaif. Kerana perawi bernama Sa'id bin Maisarah. Beliau terlalu daif bahkan banyak riwayat banyak meriwayatkan hadis mungkar. Berikut pula merupakan komentar ulama hadis terhadap beliau. Yahya Al-Qattan menganggap beliau pendusta. Imam Bukhari mendengar daripada Anas bahawa beliau Sa'id bin Maisarah mungkarul hadis. Abu Hatim mengatakan mungkar hadis. Mungkar hadis ni perawi hadis mungkar. Daif beliau meriwayatkan daripada Anas hadis-hadis mungkar. Uh, kemudian kata Ibn Hibban dikatakan beliau tidak pernah berjumpa Anas tetapi beliau meriwayatkan daripada Anas hadis-hadis palsu yang tidak menyerupai hadis Anas. Hadis hal ini seolah-olah beliau meriwayatkan daripada Anas daripada Nabi SAW apa yang beliau di, di, dengari daripada cerita-cerita rekaan penglipu lara. Hadis riwayat yang kedua, aa, penyakit yang kedua. Perawi bernama Yahya bin Said Al-Attar. Beliau juga daif di sisi majoriti ulama hadis seperti Yahya bin Ma'in, Ibn Khuzaimah, Al-Uqaili, Ibn Adi, Ibn Hibban dan Ar-Dara Qutni. Oleh yang demikian hadis ini dinilai oleh Ibn Adi sebagai tidak terpelihara iaitu hadis mungkar. Jalur yang kedua dan jalur yang ketiga. Saya komen sekali. Kerana jalur yang kedua dan ketiga ni dia ada persamaan. Iaitu kedua-dua riwayat ni adalah riwayat pengarang kitab tafsir Al-Ahlam. Okey? Setelah saya meneliti kedua-dua riwayat ni maka saya dapati bahawa riwayat ini tidak pernah disebut oleh ulama hadis mutaqaddimin dan mutaakhirin mutaqaddimin yang awal mutaakhirin yang akhir Ibn Adi sebagai contoh tidak menyebut hadis ini mempunyai jalur lain selain daripada jalur pertama Begitu juga Az-Zahabi dalam Mizan Al-I'tidal dan Al-Muttaqi Al-Hindi manakala Kanzul Ulmal tidak menyebut jalur lain untuk hadis ini selain daripada jalur pertama So yang nombor dua dengan nombor tiga ni ulama mutaqaddimin ulama hadis tak kenal tak pernah sebut masa komen hadis ni yang yang dia sebut cuma satu panel fatwa Islam buat berpendapat bahawa berlaku tasheef tasheef ni dia berlaku kesilapan dalam bentuk huruf okey nanti saya urai dalam sanad jalur kedua dan ketiga jalur yang sebenarnya adalah jalur pertama manakala jalur kedua dan ketiga adalah kesilapan ketika menukil nama-nama perawi sebenarnya saya bersetuju dengan pandangan ni kerana beberapa perkara pertama semua jalur ini bertemu pada perawi yang bernama Muhammad bin Musaffa. Beliau tidak beliau pula tidak mempunyai guru yang bernama Bakar bin Said. Kalau tengok jalur yang ke kedua tu, kada ke Muhammad bin Musaffa daripada Bakar bin Said muka surat 51. Kalau tengok muka surat 51 Muhammad bin Musafa. Daripada Bakar bin Sa'id Kalau kita tengok jalur pertama Muka surat 50 Muhammad bin Musaffa daripada Yahya bin Sa'id Ok Satu daripada Yahya bin Sa'id Satu daripada Bakar bin Sa'id Ok Kemudian Jalur ketiga pun dia kata Muhammad bin Musaffa Al-Himsi Daripada Yahya bin Sa'id Sekarang kita ada dua Muhammad bin Musafa ada guru nama Bakar bin Said dan Yahya bin Said. Bentuk perkataan saya kata. Bentuk perkataan Bakar dan Yahya dalam tulisan Arab sangat hampir. MB3. Yang buat MB3. Okey. Bakar dengan Yahya kalau tulis dalam tulisan Arab lebih kurang sama. Kalau tulisan tulisan tangan dulu kan tulisan tangan kan? bakar macam tu dengan Yahya kalau zaman dulu tulis jadi kalau ditulis tangan kemungkinan untuk orang baca yang ni dia boleh disengit sikit nampak macam ada ruang untuk jadi Yahya kemudian Bentuk perkataan al-Attar dan al-Qattan sangat hampir. Al-Qattan. Zaman dulu kan tak ada titik. Kalau ada titik pun tak apa pun nampak kan? Dengan al-Attar. Kan? Okey. Bentuk bentuk perkataan Maisarah dan Muslim juga. Jadi, ha? ketiga-tiga ni kemungkinan untuk berlaku tashif kesilapan dalam nukilan sangat-sangat hampir. Kalau tuan-tuan te tengok tulisan Arab zaman dulu, manuskrip-manuskrip zaman dulu, tulisan saya ni cantik betul ni. Kalau nak dibandingkan dengan tulisan Arab dulu. Jadi, kemungkinan untuk berlaku tashif tu sangat jelas... Kerana perkataan tu sangat Bentuk dia tu sangat hampir Maka sebab itu Saya katakan Maka inilah petunjuk yang menunjukkan berlakunya kesilapan dalam sanat jalur yang kedua dan ke ketiga Maka saya kata Riwayat ni adalah riwayat terlalu daif Bahkan mengikut sebahagian ulama' palsu Tapi pada saya dia terlalu daif kerana perawi ni perawi mungkar Perawi hadis mungkar Maka tak boleh ...kita sandarkan kepada Nabi. Dan tak boleh dijadikan sebagai fadailul amal. Maka saya katakan... ...tidak dinafikan bahawa mimpi bertemu Nabi SAW adalah anugerah daripada Allah... ...yang amat berharga. Cuma kelebihan syurga bagi orang yang bermimpi bertemu baginda ini... ...tidak ada dalih yang sahih setakat ini. Maka perlu diingat bahawa seorang Muslim yang tidak pernah bermimpi jumpa Nabi... ...bukanlah bermakna dia tidak salih ataupun tidak mencintai baginda. Cuma saya ada komen satu lagi. Dalam blog saya, dalam web saya, saya kata... Uh, sepatutnya jangan banyak cerita lah pasal tidur ni. Pasal mimpi ni jangan banyak sangat cerita. Kita nak bangun kau umat bukan nak suruh tidur banyak. Hadis kelebihan potong kuku pada hari-hari tertentu. Ni pun satu jugalah. Siapa potong hari Sabtu dapat apa. siapa potong hari Sabtu keluar daripada dia penyakit. Masuk apa ni penawar. Siapa apa, potong hari Ahad keluar daripada dia. Kemiskinan masuk pada dia. Kekayaan. Siapa potong hari Isnin keluar daripada dia kecacatan masuk kepada dia kesihatan keluar apa ni potong hari Selasa keluar daripada dia sopak masuk pada dia kesejahteraan siapa potong hari Rabu keluar daripada dia waswas -was dan ketakutan dan masuk pada dia keamanan dan kesihatan siapa potong kuku hari Khamis keluar daripada dia kusta dan masuk kepada dia kesihatan siapa potong hari Jumaat maka masuk kepada rahmat dan keluar daripada dia apa ni daripada badan dia dosa-dosa hadis ni palsu kata ulama hadis seperti Ibn Jauzi hadis ni palsu ke atas Nabi SAW dan dia, dia di antara seburuk-buruk hadis palsu kata Ashaukani ia ada dia adalah hadis palsu dalam sanad dia terdapat dua orang pemalsu hadis iaitu Ismah Abu Ismah Nuh bin Abi Maryam dan dan Hannad Terdapat dua perawi hadis palsu dan ramai perawi-perawi yang tak dikenali. Maka Allah memburukkan pendusta-pendusta dan memburukkan lafaz-lafaz mereka yang yang teruk dan kalimah-kalimah mereka yang yang longgar. Ya? Jalur kedua, ada lafaz yang kata Nabi memotong kuku dan mengtrim ja, uh, misai sebelum dia keluar pada hari Jumaat. Hadis ni da'if kerana terdapat perawi bernama Ibrahim bin Qudamah Al-Jumahi, beliau tidak dikenali. Bazar Al-Bazar dan juga Ibn Hajar menghukumnya sebagai da'if. Ada jalur daripada Ibn Abbas, yang kata siapa potong kuku hari Jumaat sebelum solat Allah Taala akan keluarkan daripada dia semua jenis penyakit dan masukkan semua jenis penawar. Hadis ini terlalu lemah, terlalu dhaif kerana perawi bernama Talha bin Amr. Beliau adalah matruk. Terlalu dhaif. Ditinggalkan oleh uh, riwayatnya oleh Ibn Hajar. Ada satu lagi jalur daripada Aisyah iaitu Nabi SAW mengatakan sesiapa yang apa, memotong kuku pada hari Jumaat akan dihindari daripada Se segala keburukan sehingga datang jumaat berikutnya. Maka hadis ni palsu kerana ada terdapat perawi pendusta bernama Ahmad bin Said bin Fakoya. Hadis hal ini sebagaimana yang telah disebutkan oleh ibn Abi Hatim dalam Jarr al Ta'adil. Ada satu lagi riwayat ibn Mas'ud yang mengatakan, yang mana ibn Mas'ud mengatakan, uh, siapa yang potong kuku dan uh, trim, janggu, uh, misai dia pada hari pada setiap hari jumaat Allah Taala akan masukkan ke dalam dia penawar dah akan keluar daripada dia penyakit. Hadis ini terlalu daif kerana terdapat perawi bernama Saleh bin Bayan. Beliau perawi yang ditinggalkan, matruk dan bersendiri dalam riwayat ini. Sebab itu Imam Daruqutni menghukumnya sebagai terlalu daif. Hal ini disebutkan oleh Ibn Jauzi dalam kitab dia Al-Ilal Al-Mutanahiyah. Okey? Kemudian ada jalur lain lagi yang mengatakan uh, sama juga siapa potong kuku hari Jumaat Allah Taala akan keluarkan daripada badan dia penyakit dan masukkan penawar. Riwayat ni juga dhaif kerana riwayat ni mursal. Mursal ni masuk terputus sanad. Tadi kita sebut kan hadis nak sahih tak boleh terputus sanad. Maka dia kata hadis ni mursal kerana Hamad Al-Hamid Al-Himyari bukan sahabat dan dia riwayat daripada Nabi. Ya? Yeah? Okey. Beliau juga tidak menyandarkan lafaz ni kepada Nabi. Dia kata apa? Dia kata dikatakan siapa yang potong kuku hari Jumaat. Dia tak kata Nabi kata. Dia dah lah bukan sahabat. Dia tak sandarkan pada Nabi. Maka dia bukan hujah. Dan terdapat perawi bernama Al-Mas'udi. Dia adalah perawi yang nyanyuk di akhir hayat. Asim bin Ali yang dengar daripada Mas'udi hadis ni. Dia ni memang kategori anak murid yang dengar daripada Tok Guru dia lepas Tok Guru dia nyanyuk. Maka Tok Guru tengah nyanyuk baca hadis apa kong? Tak betul lah hadis tu ha. eh? Ada satu lagi jalur Abu Ja'far ja Al-Baqir yang mengatakan Bayi haki riwayat Nabi SAW suka untuk Potong uh, misai dan juga Potong kuku pada hari Jumaat Riwayat ni juga daif kerana Sanak diter, putus kerana ja Abu Ja'far ja Al-Baqir bukan sahabat Dia, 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 dia riwayat pada Nabi Dia bukan sahabat, dia tak pernah jumpa Nabi So ada gap, kita tak tahu Siapa gap tu Maka saya kata jelas di sini tidak ada hadis yang sahih berkaitan kelebihan memotong kuku pada hari tertentu. Bukan hati itu, pada hari. Fadilat yang disebutkan itu sebenarnya tidak mempunyai sumber-sumber yang sahih daripada mana-mana hadis. Maka As-Sakhawi kata, tidak sabit pada kaifiatnya dan tidak ada yang sabit pada hari-hari tertentu. Nak, kuk, nak potong kuku daripada Nabi, walaupun satu, tidak ada. Bahkan sebagian ulama' kata, bila patut potong kuku ni, bila perlu? Ha, bila panjang? Bila perlu potonglah kuku. Ha. Hadis menjelil lidah pada kanak-kanak. Ini saya gaduh panjang tuan-tuan geng-geng Suaja. Saya gaduh berapa risalah? Lima risalah hut. Punya nak nak hurai bagi faham. Okey. Tonton tengok ni. Ada satu hadis yang mana dikatakan Nabi SAW alaihi wasallam menjelirkan lidahnya pada Hasan, pada Husain. Husain tengok lidah Nabi yang merah tu Husain suka. Riwayat ni memang dinilai Hasan oleh Al-Iraqi, oleh Syekh Albani dan Syekh Syuaib Arnaud guru saya. Tapi saya tak setuju dengan penilaian ni. Walaupun guru saya, saya tak setuju. Kenapa tak setuju? Nanti saya beritahu. Baik. Saya kata riwayat ni tak sahih. <coughs> Kenapa tak sahih? Ha, ni kena urai bagi panjang sikit. Tuan-tuan boleh tahan ni? Okay? Eh, kita baru sejam kan? Baru sejam. Baru sejam. Boleh tahan ni? Main kau lima jam okey? <coughs> Hah? Oi oh, jangan toleh. Oh okey okey. Okey, sorry sorry. Okey. Baik. Hadis ni dia riwayat daripada a uh, satu riwayat daripada Abu Hurairah. Satu uh, di bawah dia Abu Salamah. Bawah dia, Muhammad bin Amru bin uh, Muhammad bin Amru bin Al-Qamah Bawah Muhammad bin Amru ni ada uh, dua orang perawi Siapa? Muhammad Bin Bishir Khalid bin Abdullah Okay Tuan-tuan tengok ni. Ya? Eh? Kalau kita tengok riwayat ni. Ini sahabat lah. Okay, clear. Abu Salamah Siqah. Siqah ni kira perawi hadisah. Eh? Ni soduk. Soduk yukti. Soduk ni orang yang bercakap benar. Dia bukan bohong. Tapi dia punya level. Tadi saya sebut. Perawi hadis Hasan punya level 60 ke 80 punya level. Dia tak berapa kuat dan dia ada melakukan kesilapan. Yukti ni buat silap. Maksud dia dia bukan perawi hadis Hasan yang bertaraf tinggi. Dia ni kira macam dalam kalau 100 dia riwayat, 60 betul. Lagi 40? Masalah. Sebab dia buat silap. Ini okey. Ini pun okey. So kalau kita tengok hadis ni, eh, riwayat ni, hadis jadi apa? Hasan. Sebab ni maka sebab itu Syekh Albani Syekh Syekh al, al kata hasad. tapi saya tak setuju, pasal apa saya tak setuju bila saya cari sanat yang lain saya jumpa satu lagi sanat macam ni Nabi ni pun Nabi ya, atas ni Nabi lah sebab Nabi yang jelai lidah kan Bawah daripada Nabi ni tak ada Abu Hurairah Tahu eh Abu Salamah Bawah dia Muhammad bin Amru Bawah dia ada Muhammad bin Bishir Abdah Dan seorang lagi siapa? Yazid bin Harun Yang ni okey, yang ni okey, yang ni okey, yang ni okey. Cuma masalah dia mur mursal sebab Abu Salamah bukan sahabat. Sanad dia ter terputus. So, bila ada dua sanad sama. Sanad ni sama. Tonton boleh ikut ke ni? Saya takut saya cakap seorang-seorang. Okey. Boleh. Bila bila sanad dia sama kita cari madar madar ni maksudnya di mana had, di mana hadis tu berputar hadis tu berputar pada perawi ni Muhammad bin Amru dan Muhammad bin Amru kerana anak murid dia beza beza riwayat daripada dia dua orang anak murid dia riwayat dengan bubuh nama Abu Hurairah tiga orang anak murid dia bubuh tanpa Abu Hurairah so berlaku percanggahan bila berlaku percanggahan perawi yang sama kita tak boleh kata oh riwayat ni telah disokong oleh riwayat ni itu yang Syekh Albani buat. Itu yang Syekh Arnau buat. Tak boleh. Kerana bila seorang perawi sama, anak murid riwayat beza, pertama sekali kita kena cari mana satu riwayat yang betul untuk hadis tu. Tak boleh nak kata dua-dua betul. Kerana kalau dua-dua betul, kenapa baca lain-lain? So kita cari. Man, nak cari mana yang betul? Yang salah dipanggil maklul. Ingat tadi cacat? Syarat nombor lima cacat kan? Kalau kita dapat detect yang salah, maka yang salah tu cacat. Tak boleh pakai. Kita pakai yang betul. Yang betul tu dipanggil mahfuz. Tuan-tuan ingat nama tu? Mahfuz? Mahfuz tu maksudnya dipelihara. Dalam ilmu hadis. Ya, Dalam ilmu lain, tak tahu. <tuk> <tuk> Baik. <laughs> ok, tuan-tuan tengok muka surat 62 saya dah lukis dah tu Tuan -tuan tengok muka surat 62 saya mendapati bahawa jalur yang tepat dan rajih yang mahfuz, jalur yang betul untuk hadis ni, ialah jalur yang mursal, yang terputus sangat tu jalur yang betul kerana beberapa perkara Muhammad bin Amr dinilai soduk lahu auham Soduk yang ada silap oleh Ibn Hajar. Dia dinilai soduk oleh Ibn Hajar. Tapi dia ada silap. Ini bermakna dia mempunyai beberapa kesilapan dalam meriwayatkan hadis. Kata Yahya bin Ma'in mengkritik ingatan beliau dengan berkata. Kana Muhammad bin Amr yuhadisu maratan an Abi Salamah bi syai' ra'yahu. Suma yuhadisu bihi maratan an Abi Salamah an Abi Hurairah. Ibn Ma'in Yahya bin Ma'in dia, dia kritik lah Dia kata Muhammad bin Amru ni Ingatan dia tak apa, -apa bagus Sebab apa tak apa, -apa bagus Sebab dia kadang-kadang Buat silap Kadang-kadang Dia riwayat daripada Abu Salamah Tak bubuh nama Abu Hurairah Kadang-kadang Bubuh nama Abu Hurairah So sama macam Kes kita Kadang-kadang dia bubuh Kadang-kadang dia tak Tak bubuh Maka saya kata Okay Oh nak habis Okay, lagi, sikit insyaAllah. <coughs> Kalau tak habis pun tak apa-apa. Kita habis pukul sebelah. Yang yang baki-baki itu -baki tuan-tuan boleh baca sendiri. <coughs> Dah boleh faham lah kan? Lepas ini baca sendiri boleh faham lah. Ha? Ah, ha, kita ambil yang masyurah lepas ni Okay? Baik. Maka saya kata, riwayat ni, riwayat ni, riwayat yang sama macam sebut Ibn e. e. Ma'in sebut. Maka saya kata hadis menjeli lidah ni bisa memangnya riwayat Muhammad bin Amr daripada Abu Salamah dengan masalah yang sama iaitu kadang-kadang beliau meriwayatkannya daripada Abu Salamah, kadang-kadang beliau menambah nama Abu Hurairah. Maka ia petunjuk jelas bahawa beliau telah melakukan kesilapan dalam hadis ni sebab beliau tersilap ialah sulukul jadah. Apa maksud sulukul jadah? Sulukul jadah bermaksud kesilapan yang dilakukan oleh seorang pelawi apabila meriwayatkan sebuah hadis dengan sanad yang masyhur seperti Malik Nafi' daripada Ibnu Umar sedangkan sanad sebenar bagi hadis itu yang tak masyhur. Sebab dia Abu Salamah ni anak murid Abu Hurairah yang biasa riwayat pada Abu Hurairah. So bila orang yang tak rupa nak ingat, dia sebut Abu Salamah dia kata Abu Hurairah kot. Dia tak rupa ingat. Maka dia lalu kot jalan biasa. Maka dia telah tersilap. Perkara yang menunjukkan beliau tidak mengingati hadis ini dengan baik ialah apabila Muhammad bin Bishr Al-Abdi Muhammad bin Bishr, tu pun Muhammad bin Bishr. Riwayat dengan dua kali. Satu dengan cara betul, satu dengan cara salah. Menunjukkan Tok Guru tak, tak ingat bagus. Majoriti anak murid pun riwayat daripada jalan daripada jalan salah, eh, daripada jalan daif. Iaitu, tiga orang. Dan, antara bukti dia tak ingat baik ada riwayat dis, Muhammad bin Amru ni ada riwayat disebut Hasan, Ada riwayat disebut Husain. Kita tanya mana satu ni Hasan ke Hussein? Dia tak ingat. Maka riwayat yang betul lah riwayat yang yang daif. Ha, ni hadis malaikat sentuh pipi wanita ni memang tak ada asal lah. Ha? Yang ni memang Mak Jiwang yang buat. Ha, ha tuan tengok muka surat 71. Hadis syaitan menjerit apabila pemuda kahwin awal ni pun palsu. <tongan> ha? Ah, mm. ha, meniaga 9-10. Hadis terawih pun palsu. Ni tuan-tuan Hadis meniaga aa, adalah 9 10. Hadis ni da'if. Sebab apa da'if? Kerana sanat dia terputus. Sanat dia ter terputus. Sebenarnya bukan bukan meniaga saja. Sanad ni terputus tuan tengok, tengok muka surat yang ke-80 tu Al-Busiri menyatakan bahawa sanad hadis ni lemah disebabkan Nuaim seorang perawi yang tak dikenali. Abu Hatim Ar-Razi menyatakan bahawa beliau melewatkan hadis ni daripada Nabi secara mustad secara mursal terputus sanad. Ha? Ya? Adapun dakwaan Ibnu Mandah yang mengatakan beliau sahabat tak benar kerana Bukhari Ibnu Hibban Ibnu Abi Hatim Abu Hatim Ar-Razi menyatakan beliau adalah tabi'in. Pandangan ini disokong oleh Ibnu Hajar. Maka sanad ni ter terputus yang sahihnya bukan hanya meniaga saja. Nabi sebut dalam hadis yang sahih, tuan tengok muka surat 83 tu. Nabi kata ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min ayyakula min amali yadi wa inna nabiyallahu daud kana yakul min amali Tidak ada seorang pun yang makan satu makanan yang baik lebih baik daripada dia makan daripada hasil usaha tangan dia sendiri. Nabi Allah Daud makan dengan hasil tangan dia sendiri maka hasil tangan ni termasuklah berniaga termasuklah bercucuk tanam ha? ha? buat apa ni pertukangan ha, tak kisah baik penghafal Quran boleh beri syafaat kepada 10 orang ahli keluarga yang ni pun banyak juga orang marah kat saya marah saja dia pun ni Maka riwayat yang ada dua riwayat. Satu riwayat daripada Ali bin Abi Talib. Yang mana riwayat Ali bin Abi Talib ni riwayat Tirmizi. Dan Imam Tirmizi sendiri mendhaifkan. Kenapa dhaifkan? Pertama ada perawi, apa ni seorang perawi nama dia Kasir bin Kasir bin Zazan. Zazan yang merupakan perawi yang tak dikenali. Dan seorang lagi perawi, perawi bernama Hafs bin Sulaiman. Yang mana beliau ni adalah perawi yang matruk ditinggalkan riwayat walaupun dia ni ulama qiraat dalam qiraat dia power lah tapi dalam hadis dia matruk tak pakai ha, maka sebab itu Imam Tirmizi kata tengok apa Imam Tirmizi kata hadis ini ganjil dan kita tak kenal melainkan hadis ni daripada jalan ni saja dan sanadnya tidak sahih dan Hafs bin Sulaiman didhaifkan dalam hadis Imam Tirmizi lepas dia riwayat dia sebut ni orang marah kat saya dia kata kalau hadis ni tak betul pasal apa imam tirmizi pergi riwayat kita kata baca dulu bagi habis imam tirmizi lepas dia riwayat dia komen tapi lepas imam tirmizi dia komen dia sebut qala abu isa abu isa berkata hadis ni gharib, ganjil sana ni tak sahih dia mungkin tak biasa ilmu hadis tak biasa baca kitab tirmizi dia kata tengok tirmizi bubuh hadis ni dalam kitab dia ni abu isa siapa pula Pandai-pandai nak bagi komen Abu Isa tu Tirmizi lah yo. <tik> Abu Isa tu Tirmizi nama dia Abu Isa Muhammad bin Isa, Muhammad bin Saura. Pasal apa dia tulis Abu Isa? Kan ulama dulu dia bila baca kitab dia imla, dia baca anak murid tulis. Lepas tu lebih habis-habis tulis hadis, dia pun katalah hadis ini ganjil. Anak murid tulis lah qala Abu Isa sebab gurunya nama Abu Isa. Maka Abu Isa berkata hadis ini tidak sahih. Anak murid lepas tu riwayat Sunan Tirmizi pada kita. Dia dok barah hey, Abu Isa siapa Abu Isa? Tirmizi dah keluar pandai-pandai nak -pandai e komen. <silence> ah ha, tu kita kata bodoh tu simpan sikit. <silence> Ada satu lagi riwayat riwayat Jabir ada satu lagi riwayat, sorry, riwayat Aisyah dengan lafaz uh, siapa yang be be belajar Quran tuhan akan masuk ke dalam syurga dan beri uh, uh, syafaat kepada 10 orang ahli keluarga dia yang wajib neraka. Hadis ni tidak sabit kata Khatib al-Baghdadi dan Ibn Jauzi. jawzi Zahabi menukilkan pandangan Ahmad uh, pandangan bahawa Ahmad bin Muhammad as-Saqati ni adalah pemalsu hadis dan beliau menyandarkan hadis ni secara Ibn uh, kepada Ibn Ma'in secara dusta. Maka uh, riwayat Aisyah ni tak boleh pakai. Terlalu daif Riwayat Ali pun tak boleh Tak boleh pakai Terlalu daif Yang ada cuma satu riwayat Jabir Riwayat Jabir yang kata Orang yang bawa Quran ni Bila menghalalkan apa yang dihalalkan oleh Quran Mengharamkan apa yang diharamkan oleh Quran Maka Tuhan akan beri dia syafaat kepada keluarga dia Keseluruhan keluarga Bukan 10 saja Keseluruhan Maka riwayat ni juga Daif Kerana perawi bernama Jaafar bin Haris Dan dihukum daif oleh Ahithami Maksud dia tidak ada satu pun riwayat yang sahih berkenaan dengan syafaat orang hafal Quran. Yang ada cuma satu je. iaitu dengan taraf yang hasan mak bapak orang yang hafal Quran ni akan diberikan pakaian yang mahal di hari kiamat. Mak bapak dia tanya ni pakaian apa ni? Maka apa ni malaikat kata bi akhzi waladakum bi akhzi waladikum quran Kerana anak kamu menghafal Quran. Ha, eh? Itu ada kelebihan. Sebab dia dah suruh anak dia hafal Quran adalah kelebihan bagi pakaian. Dia kata, saya tak nak pakaian, saya nak masuk syurga. Masuk syurga, kena hafal Quran sendiri. Mana boleh anak hafal bapak tengok apa Maharaja Lawak Mega? Lepas tu dia nak masuk pakai kabel. Tak boleh lah. Ha? Hadis memulakan makan garam dengan apa ni memulakan makan dengan sejubek garam hadis ni juga tidak ada satu yang sahih kesemuanya adalah daif dan terlalu daif. Wallahu alam mak kitab Baca kitab ni. Jadi cuma orang kata makan garam ni macam mana? Garam ni tak adalah yang yang sahih daripada Nabi sekadar yang saya tahu. Yang makan garam dulu kan? Sebelum makan tu tak ada yang sahih. Okey. Abu Talha kata ada request. Ya. Ja. Mana mikrofon? Ya. Cuma ada request sebelum seminar ni dah ada 2-3 hari sudah Ada makcik call, makcik akak call saya Request untuk anak dia yang kecil ada soalan khas Adik, adik Aida Adik Aida di belakang tu, belakang ayah ni baju purple okay. uh, Adik boleh ajukan soalan pada saat ini Khas kita meraihkan semangat hari ini, adik majlis saya Abu Daud. Ibu mawai ini itu nama Nabi Muhammad. Abah beri? Ibu ini itu nama Nabi Muhammad. yang tu disebut dalam hadis dia daripada keturunan Hasan dan namanya sama dengan Nabi Muhammad Muhammad bin Abdullah. Begitulah yang disebut oleh hadis. Untuk kekayaan yang di tengok tinggi, dia tahu ayat itu ini kena jemai nabi ada riwayat yang bertaraf hasan Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu dia lahir orang-orang Yahudi di Madinah tengok bintang dia tahu Nabi dah lahir kenapa kerana Allah Subhanahu wa taala nak memberikan berita daripada segenap aspek pada zaman itu supaya orang tak boleh kata pada Allah bila tak beriman kenapa kau tak beriman kerana kami tak tahu Nabi tu dah keluar maka bukan hanya orang Yahudi bahkan Heraclius masa dia berbicara dengan Abu Sufyan dia pun kata dia tengok bintang dia kata inna nabiy hadhil ummah qad zahar. Sesungguhnya nabi umat ini telah muncul. Dan dia berkhitan. Ha, kata Heraclius. Dia berkhitan. Maka dia kata fama yaqtitu min hadhil ummah. Siapa yang berkhitan daripada kalangan umat ni semua pergi sesat tengok orang Arab berkhitan. maka dia tahu nabi dah lahir. Wallahu a'lam. Yang tu saya tak tahu asalnya. Tapi memang disebut dalam beberapa kitab-kitab. Pada -kitab. Zanji pada sebut tak? Tapi tidak diketahui asalnya. Tidak diketahui asalnya. Wallahu a'lam. Okey, terima kasih banyak. Habislah kan? insya ada masa kita jumpa lagi. masyaallah. saya tengok ramai hari ini terima kasih banyak. Moga-moga apa yang saya tulis ini bermanfaat dan apa yang saya sebut pada malam ini memberikan sedikit uh, bantuan kepada tuan-tuan untuk memahami buku yang saya tulis dan saya minta maaf kalau saya terkasar bahasa tersilap kata qulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi